yang mendustakan Nabi Allah itu sendiri. Si bil bara'a min asy-syirk billahi ta'ala. Minta maaf. Maksudnya kaum Nabi Allah itu sendiri menjadi saksi ke atas Nabi Allah Hud yang berlepas diri atas kesyirikan yang mereka mereka buat kepada Allah Subhanahu taala. Iqrar bil wahdaniyah. Dan mereka menjadi saksi bahawa Nabi Allah Hud itu dengan beriman kepada keesaan Allah Subhanahu taala. Lamma alima alaihi salam anna Allah taala sayuqit al-alam kulluhu bayna yadayhi wa yas'aluhum fi dhalika al-mawqif al-'azim al-ahwal hatta yuaddi kulli shahid shahadatahu wa yuaddi amanatahu. Jadi ketika mana Nabi Allah Hud alaihi salam mengetahui bahawa sesungguhnya Allah taala itu akan mengumpulkan al-alam, maksudnya seluruh makhluk ni, di hadapannya nanti di padang mahsyar nanti, termasuk orang kafir, orang beriman. Lalu dimintalah kepada mereka ini semua yang sudah dikumpulkan di padang mahsyar tu nanti, pada zalikal mawqif, iaitu di tempat Allah taala kumpulkan tu nanti, tempat perhentian tu nanti di mahsyar nanti, al-azim, yang agung, al-ahwal, yakni yang menakutkan, maksudnya yang suasana yang bagi orang yang tak ready lah, maksudnya gitu, sehinggalah menunaikan pada setiap